Hello, aku lah ni berada di Athens, Greece lah, Yunani. Di mana ni aku berada tempat ni ialah nama dia Plaka, ya. Plaka tempat shopping, souvenir, benda kulit, bag, makanan, restoran, ya. So aku jalan-jalan di Plaka ni lah, tempat yang mesti kena mari lah kalau mari sini. Okay, so kita tengok, aku akan tinggal sini ialah 2 malam di Athens. Kita tengoklah ada apa hak boleh aku tunjukkan nanti. Aku mari sini kerja. Jadi bukannya holiday sangat, cuma ada masa tu ambil lah video sikit. Okey dah. Terima kasih. Banyak benda-benda kulit. Tengok jalan kecil ni, tempat Plaka ni. Ramai orang main sini ya, beli sandals. Ni kasut ni, macam kasut Spartan ni. Sandal lah, selipar-selipar. Ramai juga main sini beli. Ni tengok t-shirt ni, benda-benda linen, cotton banyak lah di souvenir-souvenir ni. Kita tengok kedai souvenir, tengok ada jual apa. Ni kedai souvenir ialah Athens ni ataupun Greece ni ialah tamadun barat lah. Bermulanya tamadun barat. Tengok tu, macam museum lah. Ni semua benda-benda dia buat apa tu, replika benda-benda hak jumpa waktu apa tu, museum-museum tu lah. Okay, siapa boleh nak, kalau mari ke Athens, ialah Athens ni ialah ibu negara Greece. Okay, ibu negara Greece. Jadi, tapi mari sini sebenarnya ada kata apa, taman tu lama. So, mari sini tengok benda-benda bersejarah. Bersejarah. Kalau nak tengok, tak ada banyak pemandangan di sini lah. Selalunya airport mari ke sini. Dari Malaysia boleh naik Qatar Airways, Emirates, Etihad, Turkish Airlines semua tu. Boleh mari sini. Lepas tu pergi pulau-pulau. Aku baru balik dari Santorini. Tu kita tengok pulau lah. Pemandangnya. Kalau mari sini ni shopping. Shopping di Greece. Ni ialah Plaka lah. Plaka ni besar, luas. Tempat dia ada jual kapek lah. Tapi penting juga sini lah, banyak orang hilang pasport lah, hilang wallet lah, kena jaga lah. Kena jaga. Sini ialah tempat molek Plaka ni. Untuk buka sampai lewat sini ni, benda-benda souvenir tengok tu. Benda-benda souvenir tengok eh, di Plaka. Okay, tengok okay. Kedai-kedai linen, curtain, souvenir shop. Cuma main souvenir shop ni, luah dia buat. Siapa tengok cerita Spartan tu lah, boleh. Okay, kita tengok tempat lain pula lah. Thank you. Okay, orang mari ke Athens ni, ibu negara Yunani atau ibu negara kepada Greece, ialah untuk mari tengok Acropolis, atas gunung tu, tengok tu. So banyak bangunan-bangunan di
apa tu, di Aten ni lebih tinggi. Sebab kalau tinggi dia akan block view ni, ada bangunan-bangunan yang mencakar langit ke apa dia. Sebab kalau ada dia akan block view ni, view Acropolis ni. Okey, ni ialah tarikan pertama yang terpenting, tarikan nombor satu lah untuk turis ke Aten. Dan dia ialah Aten tu dulu Tamadun Barat, ya, Tamadun Barat yang awal bermulanya dari negara Yunani atau Greece ni. Okey, so Athena, Aten ialah daripada perkataan Tuhan dia, Athena dia, Tuhan wisdom, the god of wisdom, the god of wisdom, dan juga the god of war. Tapi Athena, Athena nama dia. So tepatnya dipanggil Aten. Okey. Terima kasih banyak. Mana-mana pun nampak Acropolis sebab dia tinggi. Dan kita ni dia kita dekat mana? Kita balik ke pelakar. Pelakar, ingat lagi semalam kita tempat shopping tu, tempat market tu. So ini ialah, kita tengok atas tu Acropolis. Di mana-mana saja di bandar Aten ni akan nampak Acropolis. Oh, kita nak naik atas tu kena bayar entrance fee lah. Kena check lah dari website tu buat apa agaknya. Okay, ni pelakar. Pelakar banyak bangunan selama pun ada. Tapi banyak je. Kebanyakannya ialah tempat makan, tempat beli souvenir. Okay. Lepas tu kita akan pergi tempat, tempat nama dia Sintagma. Shopping center area lah, commercial city center dia nanti. Kalau ada masa, yeah. Okay, thank you. Okay, tempat ni namanya Sintagma. Sintagma tempat shopping, orang shopping lah. Ada H&M, ada banyak lah, gas, tabak, tempat orang muda lah. Okay, so di Sintagma, kita jalan-jalan Sintagma, kita tengok ada jual apa dah. Okay, thank you. Okay, sini ada church lama. Gereja lama ni dipanggil Christian Orthodox Church. Dia lain sikit dengan Catholic Church di mana? Di Rome, di Vatican City. Lain, okay. So, comel ni, alam benda lama ni. Tu ada tempat Benetton, shopping, Bershka, Birkenstock, gas. Okay, kita di Sintagma Square. Hotel comel-comel. Sini ada King George Hotel, Grand Britannia. Tu ada parlimen depan tu. Parlimen dia di sini, di Sintagma Square. Sebab tu selalu ada orang mogok, orang demonstrasi di apa tu, di square ni lah, di dataran ni. Okay, so kita tengok juga Parliament House dia. Okay, Parliament, Parliament. Parlimen tu, dia ada askar-askar berjaga. Sekali lagi, itu Sintagma Square. This is Sintagma Square, dataran Sintagma. Parlimen House. Sightseeing di Aten ni kebanyakannya orang main Aten ni shopping, tengok tamadun-tamadun barat, gitulah. So kalau nak comel di Santorini, aku pun ada video di Santorini. Deh, okey.